Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera semua pelajar saya di HT01 dan juga di HT02 uh, Saya amat berbesar hati untuk mengajar kamu berkaitan dengan perkara yang melibatkan alternatif mekanisme bagi carbon fixation bagi beberapa situasi untuk tumbuhan-tumbuhan adaptasi kepada hot and dry climate kita ada bercakap sebelum ini berkaitan dengan photorespiration. Photorespiration ini ada satu proses yang akan membawa kepada kerugian besar kepada photosynthesis product apabila tumbuhan terpaksa melakukan satu keadaan di mana closing of stomata untuk conserve the water. Jadi uh, keadaan ini akan menyebabkan level of oxygen akan meningkat di dalam kawasan space of the uh, Uh, air space of the within the leaf maka dia juga akan mengurangkan concentration of carbon dioxide pada air space of the leaf jadi keadaan apabila carbon dioxide ini rendah dan oksigen itu tinggi membawa kepada photorespiration yang membawa kepada kerugian kepada fotosintesis produk tersebut. Jadi beberapa tumbuhan terpaksa melakukan alternatif pathway untuk menjalankan carbon fixation agar keadaan ini dapat diatasi kali ini kita akan melihat kepada C4 pathway yang dilaksanakan oleh satu tumbuhan yang kita panggil sebagai C4 plant so C4 plant akan menjalankan C4 pathway dalam keadaan hot and dry climate contoh-contoh tumbuhan yang dapat adaptasi kepada hot and dry climate dengan baik adalah sugarcane serta corn C4 plan ini dinamakan sebagai C4 plan kerana first product yang terbentuk adalah four carbon compound. Berbanding dengan ordinary uh, ordinary Calvin cycle yang akan menghasilkan three carbon compound iaitu three phosphoglycerate. So C4 plan akan menghasilkan first product yang kita namakan sebagai uh, four carbon compound. Nanti kita akan tengok apakah four carbon compound yang terbentuk ini. Ini adalah satu solution kepada photorespiration dan dia melibatkan satu adaptasi apabila tumbuhan-tumbuhan C4 ini mempunyai two photosynthetic cell so berbanding hanya satu photosynthetic cell so bagi tumbuhan C4 plant photosynthetic cell yang terlibat adalah bundle sheath cell dan mesophyll cell bagi C3 plant yang biasa Proses fotosintesis hanya banyak berlaku, berlaku dalam mesofil sel. Kali ini, C4 plant akan dibantu oleh sel yang kedua yang dinamakan sebagai bundle sheath cell. So, contoh bagi tumbuhan-tumbuhan ini adalah sugar cane serta corn. Ini adalah satu bentuk keadaan anatomi daun untuk C4 plant. C4 plant mempunyai mesofil cell yang mana kita bincangkan dalam video terdahulu. Mesofis sel ni adalah satu sel yang penting dalam menjalankan proses fotosintesis. Dia mempunyai kandungan kloroplas yang sangat tinggi. Namun untuk C4 plant, mesofis sel ini akan mengelilingi bundle C cell. So ini adalah bundle C cell. So kalau kamu tengok labeling ni dengan baik, bundle C cell ni, bundle C cell ni dikelilingi oleh mesofis sel. Dan nah, kita akan nampak vascular tisu berada di bahagian tengah bagi daun-daun untuk C4 plant. So C4 plant leaf anatomy ini juga dinamakan sebagai plant anatomy. So C4 plant ini menjalankan adaptasi dengan menghasilkan dua jenis photosynthetic cell, mesophyll cell dan bundle cell bagi membantu mereka menjalankan C4 pathway. So kalau kamu tengok mesophyll cell dan kamu kurungkan bersama dengan bundle sheath cell, kedua-dua sel ni adalah photosynthetic cell bagi C4 plant. Mari kita move tengok bagaimana berlakunya C4 pathway. C4 pathway akan dimulakan dengan mesophyll cell. So ini adalah mesophyll cell ya. Kalau kamu perhatikan dengan baik, ya ini adalah mesophyll cell. Yang berada di luar ini adalah mesophyll cell ini adalah kejadian carbon fixation yang pertama. So carbon dioxide daripada atmosphere yang mempunyai konsentrasi concentration yang rendah. So carbon dioxide yang berada dalam concentration yang rendah akan combine akan fix into the phosphoinol pyruvate. So phosphoinol pyruvate adalah first carbon dioxide acceptor. Berbeza dengan Calvin cycle sebelum ini kita banyak bercakap tentang RUBP, ribulose biphosphate sebagai carbon dioxide acceptor. Namun untuk C4 pathway ini, carbon dioxide acceptor yang kita rujuk adalah phosphoenol pyruvate. So carbon dioxide daripada air sac of the leaf, okay, ruang udara yang ada dalam daun akan fix into the phosphoenol pyruvate untuk membentuk oxaloacetate. Oxaloacetate adalah 4 carbon compound. That's why kita namakan pathway ini sebagai C4 pathway dan ia adalah C4 plant. Sebab first product yang terbentuk daripada proses carbon fixation ini adalah oxaloacetate. Kalau kamu perhatikan rajah ini, bila kamu nampak ada NADPH, NADPH ini adalah reducing agent. Maka oxaloacetate is reduced by accept the electron to form the malate. NADPH donate the electron oxidized into NADP+. Malik terbentuk daripada mesophyll cell. Malik boleh bergerak masuk ke dalam sel yang kedua iaitu bundle C cell. So malik is transport into the bundle C cell. Di sini daripada keadaan ini malik undergo reduce malik is oxidized. Pada masa yang sama juga, kamu akan perhatikan di carboxylation berlaku. Situasi ini kita panggil oxidative di Kalau kamu nampak arrow ini, NADP plus berbeza dengan NADPH. NADPH is reducing agent, NADP plus is oxidizing agent. So, malic is oxidized. And then, decarboxylation occur to form pyruvate. Decarboxylation akan release karbon dioksida. Karbon dioksida akan accumulate dalam bundle she cell menyebabkan kandungan level of karbon dioksida ini sangat tinggi. Ia akan membantu keadaan di mana karbon dioksida yang dalam bundle she cell ini akan fix into the RUBP during Kelvin cycle. So Kelvin cycle berlaku dalam dalam keadaan bundle she cell. Manakala kalau kamu perhatikan dekat sini, Pyruvate akan melakukan phosphorylation untuk membentuk semula phosphoenol pyruvate. Apa yang membezakan carbon fixation yang berlaku dekat mesophyll cell serta carbon fixation yang berlaku pada bundle sheath cell? Pada mesophyll cell dalam keadaan carbon dioxide level yang rendah ini, enzim yang digunakan adalah PEP carboxylase. Berbeza dengan carbon dioxide yang accumulate dalam bundle sheath cell. Karbon dioksida yang akumulat dalam bundle c ni kandungannya sentiasa tinggi. Sebab dia adalah satu proses accumulation of carbon dioxide yang dibantu. So apabila carbon dioxide ini tinggi, maka proses carbon fixation yang berlaku pada Kelvin cycle akan menggunakan ordinary rubisco sebagai enzim dia. So enzim untuk carbon fixation dekat bundle sisa ni adalah rubisco. Manakala enzim untuk carbon fixation yang berlaku dekat mesophyll cell ni menggunakan enzim yang special kita panggil PEP karboksilase. PEP karboksilase bila kita bandingkan dengan Rubisco, PEP karboksilase mempunyai affinity yang sangat tinggi kepada karbon dioksida. So PEP karboksilase ini tidak akan terkeliru walaupun karbon dioksida concentration adalah rendah. So PEP karboksilase ini kalau kamu diberikan satu jawapan yang kukuh, kenapa dia sesuai untuk dijalankan digunakan semasa C4 si pathway? Kita akan bagi satu jawapan yang penting ini PEP carboxylase has higher affinity towards carbon dioxide Even concentration of carbon dioxide is low Berbeza dengan Rubisco Rubisco mempunyai affinity yang sama banyak Antara carbon dioxide dan oksigen So Rubisco akan memberi satu peluang Kepada keadaan photorespiration untuk berlaku Berbanding PEP carboxylase peluang untuk photorespiration berlaku adalah sangat rendah disebabkan affinity PEP carboxylase terhadap carbon dioxide adalah sangat tinggi. So ini adalah satu penerangan saya berkaitan dengan C4 pathway. Maka saya harap you all boleh study melalui video yang saya berikan ini. Kamu study tentang dua beberapa aspek. Yang pertama kamu study berapa sel yang terlibat untuk C4 pathway for the C4 plant untuk proses fotosintesis. Maka kita tahu ada dua sel, yang pertama mesophyll sel, yang kedua bundle sheath sel. Kita perhatikan aspek yang kedua, berapa kali carbon fixation berlaku semasa C4 pathway. So ada dua kali carbon fixation berlaku, carbon fixation yang pertama berlaku dekat mesophyll sel, yang kedua carbon fixation berlaku dekat bundle sheath sel. Yang ketiga kita kena study enzim yang terlibat untuk carbon fixation. Dalam mesophyll sel enzim yang terlibat adalah PEP carboxylase. Maka dalam bundle C4 enzim yang terlibat adalah Ru rubisco. Kemudian kita akan study tentang perkara yang berikutnya kita kena study berkaitan dengan affinity. Kenapa PEP carboxylase adalah satu enzim yang penting untuk digunakan bagi C4 plant. So kita tahu bahawa PEP carboxylase mempunyai affinity yang sangat tinggi terhadap carbon dioxide even carbon dioxide concentration is low. So jadi yang lain kamu kena study bagaimana perkataan yang saya guna di sini adalah reduction, di sini adalah oxidative decarboxylation. So careful on the terminologies yang saya gunakan. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semua pelajar. Jadi untuk ini saya harap pelajar-pelajar dapat salin diagram yang penting ini dalam handout yang perlu kamu hantar pada saya. So bye semua.